Terima kasih. Hari ini saya baru sudah memperkongsikan mesyuarat High Level Committee mengenai kluster penyakit COVID-19 dan untuk mendapatkan laporan status terkini daripada kementerian, jabatan dan agensi berkaitan bagaimana kita nak menguruskan isu ini. Mesyuarat hari ini turut dihadiri oleh Menteri Yang Berhormat Menteri Luar Negeri, Ketua-Ketua Setiausaha Setiausaha Kerajaan Negeri atau Wakil, Ketua-Ketua Pengarah dan Wakil-Wakil Agensi berkaitan. Status semasa menurut Kementerian Kesihatan KKM sehingga 8 pagi ini dilaporkan 75,641 kes seluruh dunia dan ada 2,122 kematian. Namun, tiada kes baru positif COVID dilaporkan di Malaysia pada hari ini. 21 Februari. Jumlah kumulatif yang dilaporkan adalah kekal ke 22 kes dengan hanya 5 kes yang masih dirawat di hospital, di ward. Manakala bilangan kes yang discharge adalah 17. Ini 22 yang telah dikesan positif, 17 dah discharge, 5 masih dalam ward. Daripada 5 yang masih rawat itu, 3 orang di hospital KL, seorang di Sultanah Bahiyah di Kedah dan seorang lagi di Hospital Sungai Buloh. Saya suka cerita diberitahu bahawa pesakit daripada kruz itu telah didapati negatif, ya. Yang hari itu didapati positif. Malaysia masih lagi ada dalam fasa early containment, ya. Tiada penularan meluas antara satu individu kepada individu yang lain, iaitu age to age, human to human transmission. Tiada kes sporadik dikesan dalam komuniti. Tiada kes kematian direkodkan, masih mampu untuk ditangani dengan kapasiti dan keupayaan yang kita sedia ada. KPM telah, Kementerian Pendidikan telah menubuhkan sebab kita ada pelajar-pelajar daripada negeri China, ya. Jadi KPM, Kementerian Pendidikan Malaysia, telah menubuhkan satu jawatankuasa pengurusan kluster coronavirus disease, ya, COVID-19 ini, dan bilik gerakan jawatankuasa ini telah mula beroperasi bertempat di bahagian Education Malaysia, BEM, di Jabatan Pendidikan Tinggi. Semua 20 institusi pendidikan tinggi awam, IPTA, telah membangunkan Standard Operating Procedure, SOP, bagi menangani penularan COVID-19, manakala 17 institusi pendidikan tinggi swasta dilaporkan mempunyai SOP, termasuk Zhenman University Malaysia yang mempunyai ramai pelajar daripada China. Itu yang paling teramai adalah daripada Zhenman University. Sehingga hari ini, semua pelajar yang pulang dari China telah melalui saringan kesihatan dan semuanya didapati negatif COVID-19. Education Malaysia Beijing dengan kerjasama Persatuan-Persatuan Pelajar Malaysia di China telah membangunkan COVID-19 Overseas Students Management Dashboard bagi membantu pemantauan keberadaan pelajar Malaysia yang sedang menuntut di China. BM dengan kerjasama Majlis Kesihatan Universiti Awam Malaysia, MAKSEM, dan KKM telah membangunkan the preparatory plan to prevent transmission of the COVID-19 for Malaysian Students Institutes of Higher Learning. Jadi kita ada plan semua untuk menangani masalah ini supaya kita tidak mahu ia menular, ya. Kementerian Luar Negeri KLN dan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA melalui pesawat Air Asia telah sedang mengurus untuk membawa balik second mission, humanitarian mission, 75 orang sekitar, warga negara Malaysia yang dan pasangan atau anak dari Wuhan. Tarikh penerbangan dijadualkan pada 25 Februari ini. Misi HADR Wuhan kedua ini akan diuruskan sama seperti misi pertama, yang mana sebaik tiba di KLIA, semua akan melalui saringan kesihatan di Air Disaster Unit sebelum dihantar ke Akademi Kepimpinan Pengajian Tinggi ACAPT untuk proses pemantauan selama 14 hari. Dia akan dikuarantin di situ untuk 14 hari selepas dibuatkan saringan di Air Disaster Unit. Kita buat keputusan ini lepas mesyuarat, ya.
Satu, berdasarkan pembentangan-pembentangan dan kementerian dan agensi hari ini, mesyuarat telah bersetuju untuk mengambil tindakan-tindakan seperti berikut. Pelajar warga negara China perlu melalui saringan kesihatan kecuali yang telah tiba lebih daripada 14 hari di Malaysia. BM telah dan akan terus melaksanakan saringan kesihatan berdasarkan SOP yang telah dipersetujui oleh KKM dan KPM. Kita nak memperketatkan proses saringan rakyat Malaysia yang melawat atau pulang dari China. Selain saringan kesihatan secara thermal scanner, saringan kesihatan swab test akan turut dilakukan. Individu yang didapati positif COVID-19 akan terus dibawa ke hospital. Sekiranya negatif, mereka akan dibenarkan pulang untuk menjalani home surveillance menurut garis panduan yang telah ditetapkan. Saringan masuk pintu masuk sempadan Johor Singapura akan diperketatkan. KKM juga akan membincangkan kaedah kawalan pemantauan dan kaedah screening di tempat dan entry dan exit dari dalam forum bilateral joint working committee group committee bersama Kerajaan Singapura pada 25 hari bulan ini. Kita nakkan saringan tu, janganlah kita duplicate apa semua. Jadi kita buatkan saringan untuk memastikan Singapura dan Malaysia menjaga kesihatan rakyat kita masing-masing. Bagi memastikan kecukupan, kita cakap pasal topeng muka ya. Mask kita, KPD and HEP akan menyelaras pembekalan topeng muka daripada pengeluar dan menghadkan ekspor keluar topeng muka. NADMA akan membantu penyaluran topeng muka tersebut kepada petugas agensi barisan hadapan. Kita adakan frontliners supaya mereka mesti diberikan dan dibekalkan. Kita nak jaga mereka. Ya. Ini nasihat kepada mereka yang mempunyai simptom. Siapa-siapa yang mempunyai simptom, iaitu batuk ke, sesema ke, ataupun rasa tak boleh nafas, ya, sentiasa pakai topeng muka. Yang tak ada simptom tu tak perlu pakai. Sebab itu satu yang memberikan orang rasa cemas ataupun rasa macam kita ni ada penyakit tak, ya. Yang mana yang bergejala saja yang sepatutnya memakai topeng muka. Jika tidak memakai topeng muka, tutup mulut dan hidung anda menggunakan tisu apabila batuk dan bersin. Dia ada etika ya, kalau nak bersin kena batuk ya. Dan buang tisu yang telah digunakan dalam tong sampah dan cuci tangan serta-merta. Ya. Atau pakai hand sanitizer. Anda juga hendaklah jarak jauh sikit antara had anda. Mereka yang sihat kurang-kurangnya 1 meter. Yang ini tidak dikatakan tadi, ini saya membaca. Ada soalan? Berapa ramai pelajar Cina di Malaysia? Berapa ramai? 11,000. Jadi taburan ada tadi. Dia berikan keperincian. Ada berkenaan bagi lebih 75 warga negara Malaysia di Wuhan tu. Adakah mereka semua telah pun bersedia untuk dibawa pulang pada 25 Februari ini? Itulah dia logistik problem juga. Sebab dia kadang bukan di Wuhan saja. Dan saya difahamkan bahawa lapangan terbang Wuhan berjauhan juga dengan tempat. Jadi ada kalau mereka tidak ada transport itu memberikan lebih kekangan lah. Tetapi yang lain itu yang bersedia sebab kita ada negara-negara lain ada dua bantuan misi bantuan ya yang bawa pulang. Ini kita misi yang kedua. Jadi kalau misi yang ketiga tu belum lagi ditentukan. Ini misi kemungkinan terakhir lah. Dato' Sri, 11,000 pelajar Cina di Malaysia tapi bukan semua nak test kan? Yang baru dah begitu saringan dah. Dia ada SOP dia. Tiap pelajar dimasuk mesti lalui saringan SOP dia dan didapati clear. Dia sekarang ada home surveillance. Ya. Kalau dia ada gejala, dah dari lepas tu dia ada hotline untuk dipanggil. Dan saya testing tadi, memang boleh dia jawab. Itu kita memang dibincangkan, namun hari ini kita bersyarat tidak ada keperluan. Kita teruskan tetapi kita perketatkan
rakyat Malaysia yang balik daripada China. Atau sesiapa yang national yang bukan rakyat Malaysia pun yang telah pergi ke China dalam masa 14 hari, balik dia mesti lalui persaringan kesihatan. Bermakna di setiap pintu masuk akan ada buat untuk swab lah sekarang. Untuk swab test. For Malaysians. For Malaysians. So result will be there and then. Dia kalau tak ada gejala, they will be sent back for home ni quarantine, yeah, self quarantine. Kalau dia ada positif, dia dipanggil untuk masuk hospital. Quarantine tu will take at least one day, right? A few hours lah. A few hours. Dia saya ingat dalam 5 jam. For the moment tidak ada step test. We test, dia terus tak. Dato' Sri, tadi ada kata the cruise passenger sudah negatif. You are referring to the American in Malaysia? American in Malaysia. So she's already negative? Yes, but she's still in hospital because she's not that well. So how long till she's discharged? The symptoms, treating the symptoms. You treat the symptoms as well. Once she's negative twice, then she will discharge. Or not yet twice. Sekali, ya. Negative twice. Tapi dia still bergejala. Apa? She having symptoms. Okay. So once cleared the symptoms, she should be able to do this test. Yes, doctor. Okay. Okay, terima kasih. Kita ada kabinet ada juga timbangkan bincang tentang nak ban daripada Singapura. Singapura tak? Tak. Tapi kita kena ketatkanlah. Sebab dia memang Singapura kita ambil maklum bahawa mereka mempunyai sporadic cases dan juga human to human transmission. Jadi mengambil kira perkara itu, kita ketatkan kemasukan dan keluar daripada Malaysia, Tambak Johor dan juga dekat Senai Airport. Ketatkan macam mana tu? Kita ambil ni temperature. Kalau ada simptom, kita swab. Okay, terima kasih. Thank you.